Di bawah inisiatif keempat, program pemerkasa ini fokus diberikan kepada kontraktor G1 hingga G4 bagi projek-projek penyelenggaraan seperti pembaikan infrastruktur dan juga fasiliti awam. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, bagi tahun 2021, KKR telah menerima peruntukan penyelenggaraan sebanyak RM1.3 bilion. Peruntukan ini adalah untuk melaksanakan kerja-kerja penyelenggaraan di bawah program khusus sediaan KKR yang terdiri daripada senggaraan jalan persekutuan, penyelenggaraan lampu jalan, pembaikan jambatan, kerja berkala pavemen di jalan persekutuan, bangunan guna sama persekutuan, quarters milikan KKR dan juga cerun di jalan persekutuan. KKR juga telah mendapat peruntukan belanja tambahan sebanyak RM200 juta untuk penjagaan jalan persekutuan di bawah penyelenggaraan kecil. Nah, peruntukan ini dikhaskan untuk program pembangunan kontraktor penyelenggaraan. Program pembangunan kontraktor penyelenggaraan bagi penyelenggaraan kecil di jalan persekutuan untuk kontraktor G1 hingga G4 pada tahun ini. Peruntukan PPKP ini dipecahkan kepada RM1 juta untuk Semenanjung dan RM1 juta di Sarawak, Sabah dan juga wilayah Persekutuan Labuan.